Dari pukul 5 sampai pukul 10. Wah, ni gua lepak tuan. Dah dalam. Kampung tak boleh dalam. Bukit Center Point. Tapi ni pun banyak juga kedai-kedai ni. Lalu kita buat satu orang ni. Apa benda ada dekat belakang-belakang ni. Ini buat Bukit Center Point. Setelah ada benda mana buka lagi. Belakang ada satu restoran kat dalam pun. Surau Jumaat. Kampung apa kan? Dia tengok. Marah orang tu tinggal di pusing. Ini kawan. Tak ada kan? Dekat kampung belakang ni kan. Buatan besar di pusing.
kampung. New Gateshead.